dia. Sedang intai-intai kolam mancing. Okay, ada seorang berada itu dah strike lah. Okey. Nampak ada tu. Berada itu dah strike lah. So kita nak tengok. Dia sedang tarik tali tu. Ha, nampak tali panjang tu. Tu dia. Ha, nampak tali tu. Ha, tu dia. Rezeki. Tengok ni. Oh, tu dia. Dia ini memang rasa joran pawang ni. Warna kuning. Besar bang, tu yang 42 tu. Dia buat jauh. Aduhai. Song, apa tadi? Tu dia. Baju pun tak kumpau. Oh, tu dia sedang melayan. Oh ya. Yeah. Tarik lagi, tarik lagi. Itu dia. Siapa kaki pancing si tahulah feel tarik ikan bersama ni. Tu dia. Ha. Tengok abang punya rod tu. Ha, lanjut lagi, lanjut. Ha. Tak naik lagi, tak naik lagi. Daripada kanan ke kiri, daripada kiri ke tengah. Ini boleh gila-gila ni. Fuh, tu dia, tu dia. Pusing kili, baik berpusing kili. Oh, mak kau. Ush. Tak nak naik juga. Ini life, ini life, life. Agak ikan apa? Oh, lama sangkut. Wih, syok. Eh. Aduh. Bayangkan dah 3 minit lebih ni. Wih, 3 minit lebih ni. Lenguh lah. Lenguh berada. Baiklah bang. Padu, padu, padu. Padulah. Ui. Leka. Tengok ni ikan apa ni. Padulah. Dia punya feel tu. Ini bukan sebarang joran ni, warna kuning. Joran diraja bulan kali. Warna kuning. Oh, apa tu? Oh, ada kat tepi dah tu.
tahu lah nampak ikan apa. Haa, tu dia. Patin, patin. Tu patin rasa. Haa, tu dia. Patin, patin. Weh, besar juga patin tu. Haa. Tak nak saiz dia. Wow. Mau tak nak besar. Tu dia. Haa. Hey, you very good. See you next time.